Baki, Kuala Lumpur. Okay, terpaksa admit, kalau tidak dia ni eh. Sorry lah untuk ada gangguan sikit. Okay. Still ada, so cikgu tak boleh. Kita bagi peluang eh. Okey, so cikgu mengajar di SMK Aminuddin Baki Kuala Lumpur. Mungkin anak-anak yang berada di KL tahu di mana sekolah cikgu. Okey, dan mungkin ada anak-anak murid cikgu juga hadir dekat sini. Jadi kita hari ini berkongsilah, okey, we share something about electrochemistry in topic chemical cell. Okey. Okey, so dalam topik ni, okey, ini bahagian yang kedua lah dalam topik electrochemistry. Okey, yang cikgu fokus iaitu sel kimia. Okey, voltage cell. Okey, jadi di akhir kelas kita selama satu jam ini, kita akan, cikgu haraplah ya, semua yang ada dekat sini dapat refresh balik as 4.5. Okey, supaya kita dapat ingat baliklah, because topik ni ataupun topik elektrokimia ni antara topik yang penting, eh, topik penting yang memang kerap ditanya dalam SPM. Jadi itulah tu kenapa cikgu memilih tajuk-tajuk sedemikian. Okey, jadi apa yang ini sebenarnya apa yang kita nak belajarlah, eh, tapi cikgu dah buat dalam bentuk untuk apa konsep penting, okay, dalam kimia yang perlu kita ketahui. Okay, konsep penting dalam kimia yang perlu kita ketahui supaya kita dapat. Okay. Jadi ini dengan kata lain, inilah yang akan ditanya dalam soalan SPM. Okay, inilah yang akan ditanya dalam soalan SPM dan inilah yang akan cikgu bincang selama satu jam ini. Okey, ada tujuh perkara, tujuh perkara utamalah, eh, yang akan kita bincang. Okey, nombor satu tu tak ada masalah. Okay, itu istilah lain saja untuk sel kimia. Okey, iaitu sel voltan, voltage cell. Dalam bahasa Melayu dia jarang guna sel voltan. Memang guna sel kimia, but in English, okey, the term is voltage cell. Okey, or galvan, okey, galvanized cell. Boleh, tak ada masalah. Tapi dua istilah ini jarang diguna pakai dalam soalan SPM, sama ada guna chemical cell, sel kimia atau sel voltage cell, eh, atau sel voltan. Okey, itu yang pertama, tak ada masalah. Jaranglah boleh dikatakan setakat ni tak ada lagi pun soalan bertanya. Okey, nama lain bagi sel kimia tak ada. Eh, okey. Perkara yang kedua. Perkara yang kedua tu soalan lah tu walaupun one mark. Okey. Perubahan tenaga yang berlaku, change in energy. Okey. So sel kimia dengan sel elektrolisis. Kita ada dua, eh. Bahagian pertama kita belajar sel elektrolisis. Perkara-perkara yang berkaitan atau konsep-konsep yang berkaitan dengan mereka adalah terbalik antara satu sama lain. Okey, kalau sel sel elektrolisis, tenaga kimia, tenaga elektrik ke tenaga kimia. So sel kimia terbalik. Dan perubahan dari tenaga kimia ke tenaga elektrik, atau dengan kata lain, tenaga elektrik akan terhasil. Okey, dari segi istilah, untuk sel kimia cikgu tak ada masalah. Okey, dalam bahasa Melayunya sel kimia, bahasa Inggerisnya chemical cell or voltage cell. Okay, tapi untuk elektrolisis, walaupun cikgu tak sentuh elektrolisis hari ini, tapi just ingatan. Eh, ingatan kepada anak-anak, okay, tentang term. Sebab sayang kalau dalam SPM awak salah term, awak memang hilang markah terus. Eh, jadi kita tak naklah benda itu berlaku. Okay, untuk elektrolisis, sel dia tu, susunan radas tu, kita panggil sel elektrolisis. Okey, tak ada masalah. Bahasa Melayu sel elektrolisis. Tapi untuk bahasa Inggeris,
Bahasa Inggeris, okay, kalau awak guna electrolysis cell, it was wrong. Okay, it must be electrolytic cell. Baru betul. Baru dapat markah. Okay, contoh dia bagi rajah, dia tanya namakan sel di atas. Namakan sel A. Okay, dia kata state the name of cell A. So, maksud dia, okay, itu adalah electrolytic cell. Kalau awak menjawab dalam BI. Dalam bahasa Melayu, tak ada masalah. Dalam bahasa Melayu, tetap sama. Okay, cell electrolysis. Cell electrolysis. So, sama cell kimia, cell electrolysis. So, itu adalah tentang istilah. Istilah. Okay. Perubahan, okay, the change in energy. So, bila perubahan, tak kira lah dalam soalan apa. Okay, bila bercakap tentang perubahan, mesti ada before and after. Sebelum dan selepas. So, mesti tenaga kimia ke tenaga elektrik. Okay, jangan tenaga elektrik saja. Sama juga perubahan warna kan, soalan lain lah ni. Ataupun dalam ni pun ada, nanti kejap lagi kita tengok. Bila ada word perubahan, change, bermakna awak kena bagi tahu sebelum dan selepas. Okay, sebelum dan selepas. Jadi, mesti perubahan tenaga kimia ke tenaga elektrik. Okay, bila menjawab, elakkan tapi maksudnya cikgu tak nak katalah boleh, tapi because especially paper 2, ada pelajar, okay, dia buat tenaga kimia arrow tenaga elektrik. Means perubahan lah tu kan, not use the word ke or chemical energy to electrical energy. Tak ada word to. Elakkan elakkan guna arrow tu, but depend kepada pemeriksa. Okay, if the pemeriksa is quite lenient, you get the mark. Pemeriksa strict sikit, tak ada markah. Okay, kita tak nak arrow in chemistry is only refer to chemical equation. Anak panah tu hanya guna untuk menulis persamaan kimia. Nah, itu je. Jadi ingatkan sebab bila soalan struktur kita menulis, apalagi esay. Apalagi esay. Okay, the third one yang kita akan lihat ialah melukis atau melabel. Ini memang ada soalan wajib. Okay, dalam soalan struktur berada di soalan nombor 5 atau nombor 6. Okay, dia suruh kita melukis. Okay, atau label susunan radas. Jadi salah satu daripada radas yang kita kena buat, okay, ialah sel kimia ini. Okay, yang lain-lain tu ada jugalah. So sel kimia ini. Okay, and then seterusnya dekat sini nanti kita akan bincang tentang prosedur, pemerhatian, semua tu soalan. Okay, nombor 4. Okay, kena pasti terminal. Okay, positif, negatif. So kita dah tahu dah konsep dia. Nanti cikgu akan explain lah. Sekarang cikgu bagi big idea. Apa yang akan kita belajar, apa yang akan kita berkongsi dalam kelas selama 1 jam pada hari ini. Okay, nombor 5. Okay, nombor 5 ialah kita explain. Okay, how the process occur. Macam mana proses itu berlaku. Jadi kita akan tengok dekat situ sini, dan inilah yang cikgu akan kaitkan dengan topik pengoksidaan dan penurunan. Okay, oxidation and reduction. Samalah persamaan kimia. Okay, and then we label the flow of electron. Okay, atau nyatakan. Label atau nyatakan, nanti kita akan tengok. Okay, kemudian yang ketujuh. Yang ketujuh ni tak ada masalah. Yang ini mungkin hari ni cikgu tak go through dengan detail lah sebab boleh baca. Okay, tentang jenis-jenis sel, kegunaan dan perbezaan antara sel-sel tersebut. Okay. Okay. So sekarang, okay, kita lihat kepada yang ketiga. Okay, yang pertama, yang kedua tu tak ada masalah. Okay, kita lihat bagaimana kita nak melukis. Okay, melukislah, mau tu melukis. Okay, dan melabel susunan radas bagi sel kimia. Okay, supaya kita mendapat dua atau tiga markah dalam soalan struktur. Ataupun kadang-kadang soalan ni keluar dalam soalan esay, soalan nombor 9 atau nombor 10. Explain prosedur.
Okey, explain langkah-langkah eksperimen dalam soalan dia kata beri okey dalam penerangan anda mesti mengandungi rajah susunan radas. So itu wajib kita lukis. Tapi kalau tak ada, tak perlu lukis sebab tak ada markah untuk lukisan. Okey. So kita lihat bagaimana kita melukis. Okey, first of course kita ada bekas container yang berisi elektrolit. Okey. So elektrolit boleh semua larutan garam terlarutkan. Okey, itu istilah jangan guna larutan garam larut. Ini balik just nak remind lah especially form 5. Okey, kita tak guna istilah larutan garam larut. Terlarut tak dekan tak apa. Larutan garam terlarut. Dari segi bahasa why they use this itu cikgu pun belum buat kajian lagi. Okey, jangan okey sebab itu istilah. Okey, garam terlarut, garam tak terlarut. Istilah itu kita belajar dalam topik SOP, dalam topik garam. Itu kena cover mungkin kelas apa masuk kelas cikgu Hamzah Hisham tu dia dah cover kan. So itu istilah. Jadi kita tak boleh suka-suka hati kita saja pakai istilah. Okey, atau kita boleh guna sebarang asid atau sebarang alkali. Okey, so dekat sini apa soalan akan tanya? Kita kenal pasti ion. Okey, the cation and the anion. Okey, apa cation dalam larutan, apa anion dalam larutan. Soalan suruh namakan atau bagi formula. Direct je cikgu cerita soalan. Supaya especially form 5 sebab nak awak nampak. Okey. And then kita ada dua elektrod logam. Dua-dua mesti logam yang berbeza. Kalau logam yang sama, dia akan jadi sel elektrolisis. Itu satu tips untuk kita membezakan. Nanti kita tengok soalan. Soalan tak label sel apa, dia tanya sel A dan sel B. Macam mana kita nak kenal logam yang sama, itu sel elektrolisis. Okey, logam berbeza, itu sel kimia. Okey, kemudian kedua-dua logam ini kita sambung menggunakan wayar penyambung kepada voltmeter. Okey, so ini atau kita boleh ganti voltmeter menggunakan mentol atau galvanometer. Bergantunglah kepada soalan. Okey, apa yang ada depan awak sekarang? Okey, ialah yang kita panggil simple voltage cell atau sel kimia ringkas. Kenapa cikgu highlight? Pernah soalan esei keluar, soalan nombor 9. Dia kata huraikan satu eksperimen makmal untuk mengkaji apa-apa dengan menggunakan sel kimia ringkas. Okey, soalan dah sebut sel kimia ringkas. So inilah susunan dia. Okey, bukan cikgu pergi sekejap. Ada yang lukis ini. Ini pun sel kimia. Yang spesifiknya kita panggil sel Daniel. Okey, yang menggunakan dua elektrod dan dua larutan. Itu beza dia. Tadi dua elektrod, satu larutan. Jadi ada yang lukis macam ni. Ada yang explain eksperimen nombor 9 tu sebab dengan menggunakan sel Daniel ini. So the whole thing awak akan salah. Sikit saja awak akan dapat markahnya beberapa saja nanti kita tengok ya. Yang lain itu salah sebab soalan arah kita guna sel kimia ringkas. Tapi kalau let's say dia suruh kita lukis susunan radas, kita dapati bahan yang diberikan kepada kita tu ada pasu berliang, porous pot. So kita kena lukis yang inilah. Okay, kalau ada salur kaca, dia kadang-kadang dia tak kata radar anda dibekalkan dengan radas-radas berikut. Okey, dia tak kata titian garam, tak ada. Dia kata salur kaca sebab ini salur kaca. Okey, kemudian tiba-tiba ada another solution instead of two. Okey, dua ni dah ada dah larutan. Larutan zinc sulfat, larutan cuprum 2 sulfat. Dah ada, tiba-tiba awak nampak larutan kalium klorida. Tapi kalau ada satu salur kaca dan juga ada satu lagi larutan, maka setup itu adalah setup untuk susunan radas menggunakan titian garam. Memang dia tak akan kata anda dibekalkan dengan titian garam. Jangan harap
nak ada word itu untuk dalam bila anda dikendaki explain eksperimen ataupun lukis. Okey, so kita balik semula kepada prosedur. Tadilah cikgu nak kaitkan terus. Soalan akan bertanya tentang prosedur sama ada kertas 2 esei ataupun kertas 3. Okey, so ini cikgu tahulah semua cikgu-cikgu awak dekat sekolah pun dah explain dah tentang tips untuk menulis ayat prosedur supaya dapat markah penuh. Tidak ada penalty. Tak ada penalty. Bukan jawapan salah tapi penalty. Satu markah ditolak. So kalau satu markah itu yang boleh membawa kita kepada grade A, alangkah ruginya. Kan? Okay. So cikgu namakan ABC. Semua cikgu pun namakan ABC. A tu arahan. Okay, action atau perbuatan. Mesti dalam bentuk perbuatan. Tak boleh kata gunakan. Even dalam soalan terangkan ujian kimia. Dua markah je. Okay, terangkan bagaimana kita nak tentukan atau mengesahkan gas hidrogen. Kita tak boleh kata guna kayu uji menyala. Okay, use. The word use tu cannot be used. Jadi tak ada markah kat situ. Okay, B yang kedua bahan. Okay, material itu. So, bila material kita mesti ada nama dia dan juga kuantiti dia. So, kuantiti kat sini wajib volume. Tapi lagi elok ada dia punya molariti, kepekatan dia. Kepekatan. Letaklah. Mudah je. Tak payah hafal yang dalam buku. Just ambil satu number yang sangat senang, 0.1. Okay? And then C is container, bekas. Bekas yang sesuai lah. Takkanlah nak buat sel kimia, boleh nak buat pakai kelalang kod. Okay, but it's not suitable. So sometimes bekas tu kalau tak sesuai, ada penalty juga. Bekas yang sesuai dengan kuantiti ni mesti selari. Kalau guna bika, okay, bika, dia punya volume, 25 to 150. So bolehlah nak guna 50, nak guna 100 tu semua boleh. Okay, kalau dia satu. Tapi kalau dia dua, awak kena pandai beza-bezakan. Kalau guna test tube, not more than 5. Kalau satu larutan bolehlah pakai 2, 3. Tapi kalau awak nanti nak campur, janganlah yang ni ya, larutan A guna 5, larutan B pun awak letak 5. Penuh tabung uji. So awak kena penalty. Awak kena penalty sebab awak guna tabung uji. Should be awak guna tabung didih. Tabung didih sebab tabung didih 15. Tabung didih isi padu yang muat ialah 15. Jadi bolehlah 5-5 baru 10. Kan? So beware. Beware of that. Nanti boleh refer cikgu awak lah. Apa bekas ni berapa, bekas ni berapa. Okey, sebab ni kita ada beberapa lagi yang kita nak bincangkan. Okey. So itu tips. Okey, so ini prosedur. Cikgu buat ni, ini especially untuk awak hafal. Tak buat ayat lengkap. Ayat lengkap dalam exam baru awak buat. Awak jangan hafal prosedur dalam buku. Sangat kesian kepada kepala kita, nak mind kita nak hafal, banyak memory guna. So kita hafal dalam bentuk keywords. Itu yang cikgu selalu. Okay, because kita dah belajar kimia, kita dah tahu dah. Okay, contoh sini bersihkan. Ini tips juga. Dalam chemistry, tak kira eksperimen topik mana, ada je metal, except for metal group 1 lah kan. Okay, sebab dia soft metal. Ada je metal, langkah pertama mesti clean with sandpaper. Sebab kita tahu logam dia senang teroksida. Kita nak belajar topik peroksidaan penurunan kan. Okay, logam dia senang teroksida. So lapisan oksida akan menyebabkan ada gangguan dalam tindak balas. Sebab tu kadang-kadang kita buat eksperimen, kenapa tak jadi
bila kita guna logam. Jadi kita kena buang dulu dia punya lapisan oksida. Jadi istilah dia kita kata bersihkan. Gosok. Boleh. Perbuatanlah tu. Jangan guna kertas pasir. Kalau awak kata guna kertas pasir untuk membersihkan. Boleh. Okey, kalau awak buat macam ni. Okey, Kak Siti tak ada, tak sesuai lah. Okey, nak kata guna tu mesti nak kena kata bersihkan juga atau gosok. Okey, so yang keyword yang awak kena ingat, bersihkan saja. Okey, atau bersihkan elektron. Awak dah tahulah nak bersih pakai kertas pasir. Kita tak ada pakai sabun punya. Jadi dalam exam baru keluar word kertas pasir tu. So dalam nombor satu ni dia tak mengikuti sangatlah sebab kita tak perlulah nak kata sekeping apa tu kan. Okey, so bersihkan kedua-dua elektrod menggunakan kertas pasir. Itu ayat lengkap dalam exam. Okey, ini ayat untuk faham, untuk remember, untuk ingat. Okey, yang kedua masukkan. Okey, tuangkan. Macam itulah. 50 cm padu larutan kuprum 2 sulfat nak tambah 0.1 mol per desimeter padu, itu lagi bagus, ke dalam bika. Okey, itu next step. Tadi awak nampak gambar cikgu tadi kan, bika. Okey, kemudian rendam. Word dia rendam, boleh masukkan, boleh letakkan, boleh. Semua perbuatan. Pasangan logam, awak nak kata pasangan logam yang diberi contoh dia bagi dekat awak magnesium dengan kuprum, boleh. Rendam magnesium dan kuprum ke dalam larutan kuprum 2 sulfat ke dalam bika berisi larutan. Semua boleh. Ini tak ada masalah yang kat belakang. Word kat depan ni pemeriksa akan cari. Ya. Yeah? Okey. Kemudian sambung. Sambung elektrod ke voltmeter dengan menggunakan wayar penyambung. Ya. Yeah? So maksud dia kedua-dua elektrod itu disambung ke voltmeter dengan menggunakan wayar penyambung. Okey, kemudian rekod pemerhatian. Agak cukup saja awak kata rekod pemerhatian. Jangan jangan guna perhatikan. Okey, contoh dia awak kata perhatikan hasil DNA. Tak boleh. Perhati tak boleh. Dia mesti ada rekod. Kalau rekod saja, okey, perhatikan hasil DNA dan rekod. Boleh. Rekod itu utama. Rekod pemerhatian pun tak apa. Sebab tu saya kata dalam chemistry awak tak tahu pun. Sebab tu cikgu nasihatkanlah siapa yang memang chemistry dia tip top, sentiasa A plus, sentiasa A, A dalam tangan lah orang panggil kan. Dia boleh fokus untuk fakta. Fokus untuk fakta. Tapi kalau dia yang biasa-biasa saja. Tapi chemistry bukan susah sebenarnya, nak lulus, nak dapat A tu susah. Nak lulus tak ada masalah. Ada teknik cikgu awak dekat sekolah nanti akan share dengan awak, especially dekat-dekat nak SPM. Okay. So, apa ni, bila kita buat rekod pemerhatian, kalau dalam paper 2, essay, awak dah dapat 1 mark. Kat atas tu nombor 1, 2, 3, 4 awak dah salah pun, still nombor 5 awak dapat. Tapi not in paper 3 lah. Sebab paper 3 tu dia dalam bentuk apa benda kita panggil kumpulan lah. Maksudnya kena semua betul 1 sampai 5 baru dapat 3 markah. Okay, ada yang tertinggal sini-sini 2. Okay, 1 lah. Tapi kalau ada rekod pemerhatian saja tak dapat pun 1. Macam tu. Okay, dalam kertas 2. Bila kita soalan suruh kita explain prosedur, kita kena masukkan pemerhatian. Pemerhatian. Okey, so ini pemerhatian. Buatlah, nak buat table boleh, nak buat terus saja tulis pun boleh. Okey, nanti kita akan bagi, cikgu akan explain baliklah tentang pemerhatian untuk dalam proses nanti. Okey, ini kita dah pergi. Okey, kalau soalan ni keluar struktur, dia akan tanya fungsi. Apa fungsi titian garam? Apa fungsi pasu berliang? Okay, fungsi utama dia membenarkan pengaliran ion, bukan elektron. Ion untuk melengkapkan lita. Itu mesti ada. Ayat tu lengkap baru 1 mark. Okay, membenarkan pengaliran ion, titik, tak ada markah. Supaya ion boleh mengalir. Boleh. Supaya ion boleh mengalir dan lita jadi lengkap. Betul juga. Apa saja jawapan awak, point dia kat sini. Ion mengalir, lita lengkap. Itu yang awak hafal. Jangan hafal ayat cikgu kata. Susah. Ion mengalir, lita lengkap. Itu.
Baru kita faham. Baru senang. Dalam exam kita hentamlah hayat. Sebab ini chemistry, bukan bahasa. Ha, kalau bahasa, yes. BM or BI, kita mesti ada proper. Tapi kita boleh guna medium ini untuk bantu kita punya BM or BI. Ha, itu selalu cikgu kata. Untuk anak murid cikgu, try to write in proper way. It help you in your BM and BI. Okay? Kimia memang tak apa. Salah apa, ayat dia tak lengkap pun tak apa. Okay, untuk pasu berliang, sama juga. Membenarkan pengaliran ion untuk melengkapkan litar. Okay, tapi kalau awak tengok, kalau dia 2 marks, 2 markah untuk pasu berliang, dia ada satu lagi point, which is to separate 2 electrolyte. Okay, memisahkan 2 electrolyte. Nah, so dia asingkan. 2 electrolyte ini diasingkan. Satu dalam porous pot, satu kat luar, dalam bikar. Dekat sini dah masing-masing ada 2 bikar. Okay, so itu membenarkan pengaliran ion. Tapi cikgu nak ingatkan, jangan salah anggap bila ion mengalir, dia dah hilang dari tempat asal dia. Contoh, dekat bikar, okay, so ini cikgu guna. Dalam porous pot, dalam pasu berliang, ada larutan zinc sulfat. Bermakna ada larut, ada ion zinc dan ion sulfat. Dalam bikar dekat luar, ada kuprum 2 sulfat. Bermakna ada ion kuprum 2 dan ion sulfat. Janganlah awak ingat mentang-mentang dia boleh mengalir, semua zinc akan datang duduk kat luar. Apa? Ion zinc datang duduk kat luar. Semua ion kuprum akan pergi masuk ke dalam. Tak. Okey? Bukan dia macam tu. Sebab kenapa cikgu highlight macam tu? Sebab dari pengalaman cikgu pernah jumpalah jawapan macam ni. Jadi menyebabkan mereka akan salah jawapan hasil di terminal. Okey, hasil di terminal atau di anod dan ketod. Dia benar alir je, dia keluar berjalan je. Lepas tu dia masuk balik. Macam itulah. Jadi bila dia bergerak, barulah litar lengkap. Baru litar lengkap. So itu bear in mind lah sedikit konsep kat situ. Okey, seterusnya. Okey, kita tengok. Okey, perkara seterusnya dah tadi dah lukis, dah cerita lukis, dah selesai. Okey, ni kita pun dah dapat dah lukis macam ni. Soalan akan tanya label terminal. Kadang-kadang 3 markah tu termasuk dengan label terminal. Okey, so yang ini cikgu rasa kalau form 5 should be semua dah tahu. Kalau ada yang form 4 dekat kelas cikgu hari ni, okay, macam mana terminal ditentukan adalah berdasarkan kedudukan logam-logam ID dalam siri elektrokimia. Okay, position of metal in electrochemical series. Okay, logam yang berada di sebelah atas lah. Kalau duduk, sebab cikgu buat horizontal, vertical, so atas. Okay, logam yang berada di sebelah atas dalam siri elektrokimia akan bertindak sebagai terminal negatif. Okay, atau anode. Dia terbalik. Jangan confuse dengan electrolysis pula. So sekarang kita ada iron Fe dengan copper. So iron lebih atas dari copper. So iron akan jadi terminal negatif dan copper akan jadi terminal positif. Okay? So macam itulah kita compare. Kalau iron pair dengan magnesium pula, so iron dah duduk dekat bawah. So magnesium terminal negatif, iron sekarang atau besi akan jadi terminal positif. Okay? So itu. Itu je cerita dia. Ini je satu-satunya. Okay, adalah satu lagi. Kita boleh determine through the deflection of galvanometer. Tapi cikgu tak nak sebut kat sini sebab itu nanti confuse dalam redox YouTube. Okay, tube you tu. Nanti kita bincang lain lah kat situ. Nanti banyak-banyak confuse. Cikgu pergi direct saja. Okay. Eksperimen yang kita bincang tadi. Ada dua tujuan eksperimen yang susunan radar seperti itu. Okay, yang pertama, eksperimen selain daripada kita nak menghasilkan arus elektrik,
Eksperimen itu diguna untuk juga untuk membina siri elektrokimia. Okay, macam mana siri elektrokimia ini dibina? Okay, melalui penggunaan sel kimia. Okay, voltage cell. Selain daripada displacement. Displacement hari ini mula-mula cikgu ingat nak sebut. Kita tengoklah kalau kita berkesempatan. Okay, yang kedua. Eksperimen untuk mengkaji hubungan antara kedudukan dua logam dalam siri elektrokimia dengan nilai voltan yang terhasil. Okey, maksud dia dekat sini kita guna sel kimia untuk kita lihat kalau kita pair, kita pasangkan logam A dengan B, A dengan C, A dengan D, okey, apa terjadi kepada nilai voltan dia. So kita pun dapatlah semakin jauh jarak antara dua logam. Okay, so ini word dia semakin jauh jarak antara dua logam. Okay, dalam siri elektrokimia wajib ada. Sebab makin jauh jarak antara dua logam, awak letak dekat makmal A satu, dekat makmal B jauh juga. Satu dekat Kuala Lumpur, satu dekat Kedah jauh juga. Kan? So dalam siri elektrokimia, ingat itu chemistry, dia sangat sensitif dengan tu istilah. Sebab itulah dia penalti. Dia suka penalti. Walaupun cikgu tak suka pun, tapi dah LPM suka. So kita kena akur. Jadi, and then, semakin besar nilai voltan. Okay. Ini usually, eksperimen ini akan keluar paper 3. Paper 3 lah sebab dia ada manipulated variable, pasangan kedudukan, pasangan logam. Jangan logam saja, kedudukan pasangan logam. Dan dia punya responding variable, bergerak balas ialah nilai voltan. Okay, so itu eksperimen yang boleh ditanya. Okay, selain daripada membina sel kimia saja seperti tadi. Jadi untuk yang ini ni biasanya keluar kata tiga lah sebab ada MVRV. Untuk dua eksperimen ini. Jadi itu yang kita guna. Jangan logam, mesti pasangan logam macam tu. Okay, so sekarang kita nak lihat proses yang berlaku di terminal negatif dan positif atau anode atau katod. So usually kita guna anode katod pun boleh, tapi soalan SPM setakat ni untuk sel kimia dia guna terminal negatif, terminal positif. Okay, adalah guna anode katod juga, tapi ini lagi popular lah. Mungkin dia nak bezakan antara electrolysis. Okay, first kita dapat soalan, perkara pertama cikgu bagi tips bila awak dapat soalan, tanda. Okay, negatif, positif. More electropositif, less electropositif. Propositif. Tak kira sama electrolytic cell pun sama, cell electrolysis pun sama. Tanda ke middle. Perkara kedua, tengok electrolyte. Listkan anion dan cation. Itu dua perkara utama mesti buat. Jangan baca soalan dulu. Tengok rajah yang diberi, buat itu. Dapat idea, oh this is anode, this is cathode. Okay, dalam larutan ada apa? Guna larutan kuprum 2 sulfat. Oh, ada ion kuprum 2, ada ion sulfat, ada ion hidrogen dan ion hidroksida. Okay, ingat. Ion hidrogen dan ion hidroksida sentiasa hadir sebab dia larutan. Okay. So, itu. Okay, apa yang berlaku? First step. Okay, di terminal negatif. Dia anode. Anode. Derma. A-N-O-D. D tu derma. Cara nak ingat. Anode. Okay. Logam menderma elektron dan menjadi ion logam. Okay. So whatever metal here, okay, will donate electron or lose electron and become metal ion. So ion ni akan masuk dalam larutan. Mana dia pergi, tak ada ion keluar sini. Okay. Ion masuk kat sini. Nanti kita tengok gambar cikgu seterusnya. Okay, elektron yang akan mengalih. Okay, so yang kedua, elektron bergerak melalui wayar penyambung. Okay, atau litar luar, external circuit. Okay, dekat sini. Okay, sampailah ke sini. Okay, sampai pada katod ataupun terminal positif. Okay, which is less electropositive metal. Okay. Elektron itu akan diterima oleh siapa?
Cikgu guna siapa lah kalau cikgu BM dengar marah ni kan. Ha, siapa? Okey, bukan orang. Okey. Ha, inilah yang ramai akan silap. Eh, ramai misconception yang akan terima elektron ialah logam ini. Salah. Yang akan terima elektron ialah kation dalam elektrolit. Logam ni perhiasan saja. Not affect at all. Okay, saja-saja je ada kat situ untuk melengkapkan lipah. So jangan jangan confuse. Jangan salah faham. Sama juga cerita pada sebelah ketod dalam sel elektrolisis. Tak berubah. Okay, yang akan menerima elektron ialah kation. Sebab tu tadi cikgu kata langkah pertama dapat soalan identify kation. Okay. Kena pasti kation. Okay. So itu eh. Okay. Cikgu teruslah sebab cikgu dah ada rajah ini. Kalau awak tengok tadi, cikgu tunjuk soalan suruh awak label arah aliran elektron pada rajah. Okey, arah aliran elektron yang dibenarkan hanya yang berlaku di atas lita sahaja. Di atas wayar penyambung sahaja, aero dia. Jangan dekat luar. Okey, cikgu ensure sekejap. Okey, contoh dia cikgu buat. Okey, cikgu ambil aero. Okey, cikgu buat sini Buat kat situ. Okey. Cikgu buat. Okey, sebab ni tak nampak eh. Okey, contoh dia. Cikgu buat situ. Tak boleh kat luar. Dekat luar. Kat situ. Okey. Tak boleh. Tak boleh. Mesti di atas wayar penyambung sahaja. Mesti di atas wayar penyambung sahaja diterima oleh skema pemakai. Itu kalau kita label. Okey, atau kita lukis. Dia kata dengan menggunakan anak panah, okey, tandakan ala arah pengaliran elektron dalam sel. So macam itulah, buat macam ni pun boleh ataupun aero tu dekat sini, aero tu maksud dia kita letak dekat situ lah. Tak nampak because yang tu lagi tebal. Cikgu tebalkan lah supaya awak nampak. Macam tu. Ada aero tu betul-betul dekat atas tu. Macam tu. Itu saja diterima. Itu saja diterima. Okey, yang kedua soalan kata nyatakan. Nyatakan. State the flow of electron. So bila nyatakan, kita kena kata kadang-kadang ada pelajar dia jawab macam ni. Dari logam yang lebih elektropositif ke logam yang kurang elektropositif. Okey, ataupun awak namakan, okey, kebetulan soalan tu memang bagi magnesium dengan kuprum, awak berkata dari kuprum ke dari magnesium ke kuprum. Okey, jawapan tak lengkap. Betul tapi tak tepat. Dalam kimia jawapan nak dapat markah mesti betul dan tepat. Okey, correct and accurate. So yang accurate-nya dari elektron bergerak dari logam yang lebih elektropositif atau bagi example contoh yang diberi ke logam yang kurang elektropositif melalui wayar penyambung atau melalui lita luar. Okey, baru dapat one mark. Baru lengkap. Tak ada melalui wayar penyambung, tak ada markah. Walaupun betul dari magnesium ke kuprum. So itu bear in mind . Okey, seterusnya ini sama saja. Ini soalan SPM 2017 tak ingat. 77. Ini soalan AC dia bagi ni dia suruh explain.
reaction in the voltage cell using magnesium and copper. So maksudnya dia suruh kita explain lah. Nanti cikgu buat tunjuk macam mana, sama yang cikgu explain tadi lah. Langkah pertama, magnesium, derma, 2 elektron, ion masuk dalam larutan. Elektron bergerak, okay, lalu voltmeter, sebab itulah voltmeter jarumnya terpesong atau voltmeter memberi bacaan. Itu satu antara pemerhatian. Pemerhatian, nah, ingat, nanti kita balik semula. Sampai di terminal positif, okay, elektron akan diterima oleh ion dalam larutan. So larutan kita ialah sodium chloride, natrium klorida, bermakna ion positif lah. Ion negatif of course tolak tepi awal-awal, because ion negatif tak akan menerima elektron, dia dah banyak elektron. So cation. So cation kat sini kita ada tiga. Magnesium, okay, di magnesium. Nah, magnesium ni datang dari sini. Apabila magnesium menderma atom magnesium menderma elektron tadi, jadi ion magnesium. Okey, kemudian ion natrium sedia ada dalam larutan natrium klorida. Ion hidrogen datang dari penguraian air. Nak buat larutan natrium klorida ni kena ada air. Jadi ada ion hidrogen. So ada tiga. Jadi mana yang akan menerima elektron? So dia base balik semula kepada ini. Okay, susunan ion tadi. Ni. Okey. So kita dapati antara tiga tu magnesium, natrium, hidrogen. So hidrogen adalah ion yang paling senang untuk menerima elektron sebab dia paling kurang elektropositif atau berada lebih bawah dalam siri elektrokimia. Cikgu. Ya. Yeah? Kenapa dia tak pilih copper je? Okey, copper dekat sini ialah logam. Copper dekat sini bukan ion. Copper dekat sini logam. So logam tak akan menerima elektron. Tak ada cikgu kita masuk kita form 4 suruh kita hafal dan kita hafal ion bagi cuprum ialah cuprum 2 negatif. Tak ada kan? Tak ada. Itu yang cikgu maksudkan tadi. Terima kasih kerana bertanya. Okey. Tanya. Copper kat sini ataupun logam yang menjadi terminal positif ialah atom. Okey, logam. Okey, logam tu atom. Jadi dia tak mungkin akan menerima elektron. Yang akan menerima elektron ialah ion positif atau cation. Jadi tiga ni. Kecuali dalam larutan ni kita guna cuprum 2 sulfat. Kalau kita guna macam ni kan. Mana larutan cikgu tadi ada ke lepas ni? Nanti kita tengok mungkin ada. Kalau larutan ini cikgu ganti natrium klorida ini dengan larutan cuprum 2 klorida, yes, correct. Ion cuprum yang akan menerima elektron. Okay, clear. Siapa tak faham tanya. Bagus ya, cikgu nak ada orang bertanya. Okay, so sekarang bila hidrogen menerima elektron, maka hidrogen akan menjadi atom dan seterusnya hidrogen molecule atau hidrogen gas. Okay, ini yang cikgu nak highlight. Okay, apabila kita menjawab soalan tak kira lah essay ke struktur ke word ni. Magnesium atom atau atom magnesium. Itu wajib. Kita jangan kata magnesium menderma 2 elektron. Salah. Itu yang kadang-kadang bila kita nanda tu kan sedih je. Tak boleh bagi markah. Okay, atom magnesium. Mesti lengkap. Kita tak boleh kata magnesium menderma 2 elektron dan menjadi ion magnesium. Tak ada markah. Sangat sayang. Hanya word atom sahaja kita tertinggal. Okay, tapi kita berdoa lah pemeriksa tu tolong tambah untuk kita kan. Tapi tak mungkin lah. Jadi macam tu lah. Supaya kita tak salah. Tu sebab cikgu kata bila kita explain konsep, ini konsep sangat bahaya. Okay, term-term word-word tu kita mesti
Betul-betul, betul lah. Macam contoh kat sini, ion hidrogen. Terima jadi atom hidrogen dulu. Baru jadi molekul hidrogen. Tapi kat sini tak apa. Maksud dia terus saja ion hidrogen menerima elektron dan membentuk atau menghas, apa dan gas atau molekul hidrogen terhasil. Gas atau gas hidrogen. Okey. So kat sini mesti ada at least the word gas ataupun molekul. Okey. Sebab gas itu dalam bentuk molekul. Okey. Okay, seterusnya. Okey, sekarang. Okey, berbalik semula. Ni. Okey, inilah yang soalan akan tanya. 5 perkara. Okey, termasuk dalam redox. Ingat 5 ni. 5 ni confirm full mark. Kalau awak ingat. Awak boleh, sebenarnya topik elektrokimia ni senang. Soalan dia dah bocor dah. Soalan bocor semua dah tersenyum tu. Soalan 20, SPM 2020 bocor kan. Okey, bocor tu betul sebab kita dah tahu dah dia nak tanya apa. Sama macam cikgu awal-awal tadi, itulah soalan. Tapi yang kita tak tahu, LPM ni dia nak guna logam apa, dia nak guna elektrolit apa. Tapi kita dah tahu dah ini sahaja yang dia boleh tanya berdasarkan skop SPM. Jadi kita ingatlah semua. Kan? Confirm full mark sebab dia tak akan lari. Dia tak akan lari. Okay, first. Tadi cikgu rumusan. Ini rumusan ya. Rumusan daripada apa yang cikgu dah cerita tadi. Okay, first. Logam magnesium lebih elektropositif dari logam kuprum, maka magnesium ialah terminal negatif dan kuprum ialah terminal positif. Okay, settle. Yang kedua, logam magnesium menderma elektron. Ini ataupun terminal negatif atau anod. Okay, awak nak kata logam magnesium ialah anod. Boleh. Logam magnesium menderma elektron. Okay, cikgu masuk dalam topik redox. Menderma elektron ialah proses pengoksidaan. Okay. Derma elektron ialah pengoksidaan. Okey. Tu kena ingatlah dia punya term. Apa ni kalau cikgu kadang-kadang nak murid cikgu dia kata okey. Guna singkatan. Oxler, oxidation loss electron. Okey. Yang penurunan tak payahlah hafal, lawan dia je. So logam magnesium derma elektron, dengan kata lain mengalami pengoksidaan dan menjadi ion magnesium. Ini cikgu kata ini tak perlu buat. Ion magnesium masuk ke dalam larutan tak perlu nyatakan dalam jawapan. Cikgu buat kat situ in case ada orang nak refer balik slide cikgu lepas ni, dia boleh ingat balik sebab tadi cikgu bercakap kan. Okay. So katakanlah soalan ni keluar di bawah topik pengoksidaan penurunan, okay, oxidation reduction. So awak kena cakap lah mengalami pengoksidaan. Kalau tak ada, kalau dia tak sebut pun in term of redox, tak perlu. Tak perlu. Okay, kemudian elektron bergerak ke terminal positif, okay, atau kat sini kita bagi example kuprum melalui wayar penyambung. Okay, sorry, logam cikgu kat sini atom atom. Cikgu pun dah silap situ. Okay. Sekejap cikgu nak baiki. Okay. Okay. And then. Cikgu. Ya, yeah, ya. Yeah. Cikgu, cikgu boleh pergi to previous slides ke? Slide nombor 11. Slide nombor previous Yes. Before that. Before that. Ini? Yes, teacher. Okay. Ada nak tanya? Tak ada, cikgu. Nak ambil gambar je. Oh, nak ambil gambar. Okay, tak apa. Okay, dah. Ini dah soalan cik. SPM ni. Ini adalah soalan SPM, cikgu tak ingat. 2007 or 2017. Macam tu lah. Awak boleh refer balik past years soalan. Okay. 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 Seterusnya, tadi mana? Okay. Ini pun tak payah, tak ada nombor kan? Tak ada nombor. Okay, dalam larutan terdapat ion natrium dan ion hidrogen serta ion magnesium. Itu tadilah. Tak perlu explain kalau dalam jawapan kita. Cuma cikgu takut, macam cikgu kata, awak nak refer balik lepas ni. Selepas kelas kita ni lah. Okay, number four. Okay,
ion yang paling kurang elektropositif. So antara tiga ni, ion hidrogen akan menerima elektron. Okey? Ataupun dengan kata lain, mengalami penurunan dan menjadi atom atau molekul hidrogen. Okey? So itu. Now, katakan soalan ni keluar dalam topik pengoksidaan penurunan. Apa poin yang awak kena tambah dekat sini ialah ejen. Okey. Penurunan. Okey, kena sebut. Ha, kalau soalan ni keluar di bawah topik redox. Di bawah topik pengoksidaan dan penurunan. So kita kena sebut. Kalau dia keluar di bawah sel kimia saja tak perlu, tak ada markah. Jadi kita kena baca soalan. Soalan tu bertanya kita atas dasar topik redox ataupun topik sel kimia sahaja. Benda yang sama je, tambah ini je. Sebenarnya tu sebab cikgu kata topik redox tu belajar tak sampai, kalau tengok topik dan ramai pelajar yang fobia dengan topik redox. Alamak cikgu, takutnya nak belajar topik redox kan rasa susah. Sebenarnya topik redox tu tak sampai satu hari pun dah boleh habis satu chapter. Sebab benda yang benda awal je kita belajar. Konsep itu je yang penting. Okay, so bila dia berbalik semula kepada topik redox, kita kena sebut sebab ini markah. Okay, kita dah sebut dah. Atom magnesium menderma elektron dan mengalami pengoksidaan. Okey, mesti ada. Atom magnesium menderma elektron untuk mengalami peroksidaan dan menjadi ion magnesium. Okey, ayat ni, ayat cikgu ni mesti. Ini ayat yang makin skim nak. Okey, ayat yang skema pemarkahan nak. Macam ni, ada proses derma, ada konsep pengoksidaan, ada hasil ion. Tiga ni mesti. Dalam satu ayat, nak pecah ayat pun tak ada masalah. Pemeriksa bila tanda dicari tiga ni. Tak ada tiga, terus hilang markah. Okey. Kemudian, kena pasti ejen penurunan. Sebab mengalami peroksidaan, dia terbalik. Kalau dia mengalami peroksidaan, dia adalah ejen penurunan. So, ejen penurunan ialah atom magnesium. Kalau nak kata logam magnesium pun diterima. Diterima ejen penurunan. Okey, sama juga dekat sini kerana ion hidrogen yang menerima elektron dan mengalami penurunan, okey, maka dia adalah ejen pengoksidaan. Jadi ejen pengoksidaan ialah ion hidrogen, bukan logam kuprum. Logam kuprum tu dia terminal positif sahaja. Okey, kemudian kita ada hasil. Kita nak namakan hasil. Namakan hasil dah ada dah kat atas tadi. Cikgu keluarkan saja. Kerana apa? Cikgu nak sebut pemerhatian dengan inference. Hasil di terminal negatif atau di anod tadi ialah ion logam. Apa-apa logam yang diberilah dalam kes kita ni ion magnesium. Okey. Hasil di terminal positif ialah gas hidrogen. Okey. So pemerhatian. Okey, tadi kalau awak ingat balik slide pertama cikgu tentang susunan radas. Okey, cikgu tulis kat situ anod menipis. Okey, ataupun awak kata logam magnesium menipis. Boleh. Okey, logam magnesium menjadi semakin kecil. Boleh. Tapi jangan kata logam magnesium menjadi kecil. Logam magnesium kecil, tak boleh. Mesti ada perubahan. Okey, menipis. Boleh. Logam magnesium nipis lah, tak boleh. Menipis. Okay, so itu kerana dia tu. Tapi jangan kata logam magnesium melarut. Logam magnesium terkakis. Itu bukan pemerhatian. Okay, bukan pemerhatian. Ingat. Jadi, pemerhatian tu yang kita nampak. Yang kita nampak atas kertas tu dengan deria kita, deria yang berguna pada masa tu mata lah kan. Jadi kita tak nampak larut. Kita kata logam tu larut kan. Kita tak nampak dengan mata tapi kita tahu konsep tu proses, larut tu lah proses. So hati-hati dalam menulis pemerhatian.
Tak kira kertas dua ke kertas tiga. Kalau kertas tiga lagilah. Kertas dua pun sama aja. Okey, kemudian inference. Inference ni kalau dia istilah yang digunakan dalam kertas tiga. Dalam kimia dia tak sesusah bio untuk inference. Siapa yang ambil bio tu fahamlah macam mana menulis inference dalam bio. Dalam kimia kalau cikgu ajar dua benda je awak kena pegang untuk menulis inference. Awak mesti ada nama bahan dan nama tindak balas atau proses. Itu je. Okey. So dalam kes ini, okay, inference dia, okey, pemerhatian determiner positif, pemerhatian dia gas tidak berwarna. Okey, terhasil. Gas tidak berwarna. Atau gelembung-gelembung gas tidak berwarna, colorless bubble gas. Jadi bila inference nama gas itu apa? Gas hydrogen. So inference gas hydrogen terhasil. Finish. Kalau paper 3, 3 marks. Gas hidrogen terhasil, titik. Okay? Kat sini, pemerhatian tadi, anode menipis. What's the inference? Ion magnesium terhasil. Atau tadilah, atom magnesium menderma elektron. Okay? Atau atom magnesium teroksida dan menghasilkan ion magnesium. That is the inference. Ayat sini saja. Tapi macam mana soalan bertanya awak? Especially paper 3. Okay? Okay. Ini pun rumusan lah. Rumusan supaya kenapa error cikgu semua dah lari dah. Tak apa, sorry. Cikgu betulkan. Okay. Proses tadi apa ni cikgu nak buat rumus lah sebenarnya senang nampak. Sebab topik ni dia bukan susah. Okay. Yang negatif ini first part. Bila kita dah tahu negatif positif semua cerita jadi senang. Okay. Negatif mesti derma elektron. Menjadi ion logam. Tak kisah bagi apa. Okey, positif tengok dalam larutan. Okey. Ada tiga kemungkinan sahaja. Okey, tiga kemungkinan sahaja. Kalau larutan itu ada ion kuprum, kuprum 2 sulfat, kuprum 2 klorida, kuprum 2 nitrat, maka ion kuprum yang akan menerima elektron. Atau kalau larutan yang diberi pada kita tu ada ion argentum, silver nitrate, okay, maka ion argentum yang akan terima elektron. So menjadi argentum lah, kita tengok bawah ni. Okay, kalau bukan kedua-dua ni, kuprum pun bukan, argentum pun bukan, contoh dia elektrolit yang kita dapat macam tadilah, natrium klorida. Ada kuprum? Tak ada. Ada argentum? Tak ada. So, automatic ion hidrogen yang akan menerima elektron. Jadi tak payah duk hafal lah yang lain tu banyak. Ada natrium, ada magnesium, ada zinc kan? Tak akan dipilih. Sebab bila dia di dalam larutan itu ada ion hidrogen. Ion hidrogen paling kurang elektropositif. Maka ion hidrogen yang akan menerima elektron. Okay, hidrogen work. Receive the electron. Okay, maka jadilah setengah persamaan. Okay, atau kalau topik ni keluar topik redox, dia akan kata tuliskan persamaan pengoksidaan. Itu ayat dalam soalan. Nah, yang bocor tadi tu kan. Okay, persamaan pengoksidaan. Jadi persamaan pengoksidaan ialah persamaan yang berlaku di terminal negatif. Logam derma elektron jadi ion logam. Okey. Macam inilah. Okey. Persamaan penurunan. Sama juga atau setengah persamaan di terminal positif. So kalau kuprum yang menerima elektron, ion kuprum yang menerima elektron, maka jadi logam kuprum. Okey. So kalau pemerhatian pemerhatian kat sini. Kita tahu, cikgu pasti semua yang ada depan skrin cikgu ni tahu, okay, logam kuprum warna apa? Warna apa? Siapa nak jawab? Biru. Logam. Brown. Ion, yes, biru. Brown kan? Brown, perak. Okay, good. Kuprum, ion warna biru. Larutan. Okey, tapi pepejalnya ataupun logamnya berwarna perang. So kalau awak nak kata
logam atau pepejal perang terenak di elektrod. Boleh. Tapi terenak eh. Ha, terenak. Apa deposited. Ha, jangan kata apa termendap dalam bahasa Melayu. Bahasa Inggeris tak ada masalah. Okay, bahasa Melayu termendap. Termendap salah. Eh, termendap salah. Ha, terenak. Jadi senanglah. Jangan kita guna istilah yang confusekan kepala kita. Kita senang je kalau cikgu-cikgu suruh guna apa pepejal perang terhasil, terbentuk. Cukup. Eh, pemeriksa tak akan call tanya apa maksud awak terbentuk? Ha, tak ada. Eh, tapi kalau guna terenak, termendap, mesti betul. Eh, so sangat bahaya. Okay. Sama juga kalau ion ajanta, silver ion, receive electron. Jadi so logam ajantum warna dia kelabu berkilat. Okay. Atau untuk kedua-dua ni kita ambil satu yang senang saja. Pemerhatian. Okay. Elektrod logam menebal. Tengok. Menipis, menebal. Dah betul. Tak ingat color pun tak apa. Ha, kalau ke atas ni awak lupa color, awak pergi letak pepejal biru, dah salah. So kalau confuse guna je anode elektrod logam menipis, ketod elektrod logam menebal, settle. Kita tak naklah hafal benda yang susah-susah, sakit kepala kita. Kemudian pemerhatian dari segi warna elektrolit, warna elektrolit. Okay, so warna elektrolit ni tengoklah, warna elektrolit ni biasanya kalau kita guna larutan kuprum, larutan yang mengandungi ion kuprum saja dia tanya. So kalau kat sini warna biru akan menjadi biru muda lah atau pudar. Sebab kuprum ion kuprum menerima elektron. Tengoklah, tengok soalan. Tapi kalau yang lain tu tak tanya, kuprum sahaja yang warna biru. Okay, so selesai semua soalan kecuali yang ini. So yang ini cikgu rasa awak boleh baca. Apa yang awak perlu highlight ialah contoh-contoh sel kimia dalam kehidupan kita seharian. Bezakan sama ada dia boleh di-charge semula atau tidak. Itu saja. Okay. So contoh dia sel kering kat sini tak boleh. Okay. Accumulator acid plumber, bateri kereta kita tu boleh di-charge semula. Jadi yang ini cikgu tak explain dengan detail lah. Soalan hanya tanya antara perbezaan dari segi umum saja. Tak akan tanya macam mana dia beroperasi. Jangan takut. Okay, sel alkali pun tak boleh. Okay, sel mercury tak boleh. Ni macam bateri jam. Okay, sel nickel cadmium boleh. Ini bateri handphone. Nickel cadmium ialah bateri handphone lah. Walaupun tak ada tulis kat sini kan. Kita tambah. So itu adalah contoh. Okey, perbezaan antara sel elektrolisis dengan sel kimia. Dari segi tadilah yang kita duk explain tadi tu kita bezakan. Perubahan tenaga, cikgu dah sebut tadi. Okey, anode, ketod, bila dan kaitkan dengan terminal. Proses sama. Ingat, tak kira elektrolisis ke, sel elektrolisis ke, sel kimia, bila anode derma elektron. Huruf D, derma. Ketod, huruf T, terima. Ingat. Okay. Anode, derma, ketod, terima. Settle. Lepas tu baru kita tanya, siapa derma? Siapa derma tu kalau elektrodnya logam. Tapi kalau elektrod dia karbon, dalam sel elektrolisis, kita tengok pada ion. Okey. Elektrod. Okey, elektrod apa untuk sel kimia wajib. Dua logam yang berbeza. Tapi sel elektrolisis. Sebelum ni cikgu lupa SPM tahun bila. Awak boleh go through lah soalan SPM. Sebelum ni cikgu mengajar pun, cikgu mengakulah, cikgu cakap dekat anak murid cikgu, okey, macam mana nak bezakan sel kimia dengan sel elektrolisis? Sel kimia dua pasang, sepasang logam itu mesti lain-lain.
A dengan B. Tapi sel elektrolisis mesti sama. Tutup keluar SPM, dia guna satu karbon, satu logam. Ha, boleh juga sebab karbon, dia guna karbon. Grafik ni karbon. Sebab karbon tidak menghasilkan, tidak boleh menderma elektron. So maksud dia dekat situ tidak berlaku ada penghasilan arus elektrik. Boleh. Boleh terjadi. Yang soalan SPM ni dia macam-macam kan. Kita pun tak jangka kadang-kadang. Okey. So ini pun sama juga cikgu hanya bagi nak cuba nampak, semua cikgu dah explain dah tadi. Ini dari segi persamaan dan perbezaannya kalau soalan kata bandingkan. Bila banding kena ada dua-dua. Persamaan dan perbezaan. Kalau dia kata bezakan saja, perbezaan saja. Okey, antara sel elektrolisis dengan sel kimia termasuklah proses pengoksidaannya. So dia sama dari segi ya. Boleh pergi previous slide. Ini. Okey. Ada nak tanya kan ambil gambar? Slide lagi satu. Sebelum lagi. Okay, thank you. Okey. Nak ambil gambar lah tu kan. Okey. Dah? Okay, thank you. Okey. Okey. So yang ini persamaan dia similarities and difference. Difference tadi kita dah bincanglah. Semua tu apa yang berlaku. So ini rumusan lah. Kalau yang dah faham tu, hafal satu page ini pun dah bukan hafal lah. Okay, tengok baca balik satu page ini pun dah dapat semua maklumat apa yang cikgu kongsi tadi. Okay. Kita tunjuklah satu soalan sebab masa kita pun dah terlebih, tapi tak apalah yang sanggup tunggu tu cikgu tak ada masalah. Okay. Kita ambil contoh lah beberapa contoh kat sini. Dia kata okay, Raja 8 menunjukkan susunan radar SPM 2007. Okay, awak tengok SPM 2007 dua soalan tentang sel kimia keluar dalam tahun yang sama. Tu cikgu nak tunjuk topik ni popular. Okay, soalan nombor 27 dengan soalan nombor 38. Okay, Raja 8 menunjukkan susunan radar sebagai satu sel kimia. Okay, kemudian kita pun tengok dia apa soalan tanya, apa bahan yang diguna sebagai Q dan S untuk mendapat nyalaan yang paling terang. Ini dia ambil konsep tadi. Semakin jauh jarak antara dua logam, semakin besar nilai voltan. Jadi kita carilah mana. Okay, sorry. Okay, pair untuk Q, ini tetap kuprum dia bagi. Okay, Q dengan S. So cikgu, jawapan dia A ke? Oh, jawapan dia A, cikgu. Okay, kita sama-sama tengok. Okay, so sekarang kita tengok berdasarkan siri elektrokimia, okay, kuprum dengan mana yang paling jauh. Pasangan mana? So of course lah dengan betul lah tu yang kawan kita jawab tadi kan. Okay, dengan magnesium. Dengan magnesium sebab kalau kita balik semula kepada siri elektrokimia tadi ni, so ini magnesium paling atas. Kuprum sini tetap. Magnesium dengan kuprum, zinc dengan kuprum, iron dengan kuprum. So magnesium dengan kuprum yang paling jauh. Jarak dia paling besar. So sebab itulah so jawapan A lah. Okay, S magnesium klorida larutan lah. So hati-hati, kadang-kadang dia nak perangkap kita tau. Okay, dia especially untuk larutan yang ada larutan yang garam tak terlarut. So beware, ayat ini okay lah, semua garam terlarut. Okay, because dekat dalam ni, katakanlah cikgu guna magnesium, cikgu tidak wajib guna magnesium klorida. Not compulsory. Kalau cikgu nak guna logam magnesium, tapi kat dalam larutan cikgu nak guna hydrochloric acid, also can. Boleh. Asalkan electrolyte. Cuma kalau cikgu nak guna glucose, of course lah tak boleh. Glucose is not electrolyte. Okay. Jadi itulah contoh. Okay, kita tengok lagi contoh soalan mana lagi yang nampak lain-lain sikit.
Nah, okey. Raja SPM 2000 okey, kita tengok sini. SPM 2015 bawah ni. Raja 7 menunjukkan susunan radas bagi dua sel ringkas. Okey, berdasarkan Raja 7 pernyataan mana yang betul? Okey, logam P adalah terminal positif. Okey, Q. Okey, kita tengok Okey, macam mana kita nak interpret soalan ni Okey, kita tengok Q, kita tengok P. Ingat tadi menebal tadi kan? Okey. So kat sini kita tengok logam Q. Okey, logam Q memanglah gambar tu macam tak apa-apa kan. Kat sini dia guna cuprum 2 sulfat. So bermakna kita tahu ada je cuprum ah. Tengok, cikgu kata tadi identify cat ion. Ada cuprum. So dalam kepala kita tak tengok lagi soalan, kita dah tahu dah. Ion cuprum yang akan terima elektron. Okey. Jadi P ni, okey, P ni kita dah tahu dah. P ni dia dah tebalkan kat sini. Jadi bermakna ion cuprum yang dalam larutan ini akan semua pergi terenak pada P. P ni is not necessary cuprum. Okey, tak semestinya P tu cuprum juga. Kalau cikgu letak katakanlah Q itu lebih elektropositif, cikgu letak magnesium dengan iron, boleh? Tetap cuprum yang akan menerima elektron. Okey, dia kata logam P ialah terminal positif. Elektron mengalir dari P ke Q. Salahlah. Okey, A tu maybe betul kan? Okey, P boleh menyesarkan Q dari larutan garam. Ada gabung dengan tu. Okey, itu pun sama. Logam yang berada di sebelah atas dalam siri elektrokimia boleh menyesarkan logam yang berada di sebelah bawahnya dari larutan garam. Okay, so of course P duduk bawah tak boleh. D, kedudukan P lebih tinggi dari Q dalam siri elektrokimia. So of course lah jawapannya A kat sini Okay, ini pun yang penting. Okay, bagaimana kita mengira voltan. Mengira voltan apabila diberi dua pasangan logam. Okay, sekejap. Okay, cikgu tunjuk soalan ni. Kat sini lah cikgu nak conteng. Okay, kita tengok soalan. Kita tengok soalan ni Jadual 4 menunjukkan terminal positif dan bacaan voltmeter bagi 3 pasangan logam yang digunakan sebagai elektrod dalam sel voltan. Okey, positif bacaan. Macam okey, apa bacaan voltmeter apabila P dan Q adalah pasangan logam. Jadi kat sini tak kira untuk topik ni, walaupun dia keluar dalam paper 3, paper 3 ada soalan predict kan, ramalkan. Tapi kita kena buat dengan cara yang betul. Maksud dia dekat sini kita kena okay, macam mana kita nak settle soalan ni. Okey. Kita susun, kita cari dulu yang paling besar. Sebab kita tahu konsep tadi. Logam yang pasangan logam yang berada jarak yang lebih jauh, okey, apa ni mempunyai okay, yang lebih jauh. Yang lebih jauh mempunyai nilai voltan yang lebih besar. Okey. So kat situ 1.8 kan A dengan S. So apa kita buat? Okey, dia dah bagi tahu dah terminal positif ialah S. So bermakna S lebih bawah. So kita buat R, okey, and then okey, S. Okey. Kemudian okey, awak nak buat okey 1.8 1.8. Okey, kemudian yang kedua, 0.3. S dengan Q. Okey, S dengan Q, S ialah terminal positif. Okey, bermakna S duduk bawah. So Q anywhere here. Q duduk situ. Sebab Q lebih elektropositif. Okey, ataupun dia terminal negatif. Jadi dia lebih atas. Okey, so 0.3. So antara sini dengan sini 0.3. 1.8 matematik lah sikit ni. Nanti kita tambah kejap lagi. P dan R 0.2. Okey, yang mana R ialah terminal positif. Bermakna okay, R duduk bawah lagi. Jadi P duduk sini. Atas daripada dia.
Nah, so itu susunan. Jadi soalan mungkin akan suruh kita susun satu soalan. Susunkan logam-logam berdasarkan susunan menaik ke elektropositifan. Susunan menurun ke elektropositifan. Nah, susunan menaik SQRP, menurun PRQS. Boleh. Okay. Atau predict, kita tolak saja. Dia nak apa tadi? P dengan Q. So antara P dengan, okay, P dengan P dengan Q. Okay, tadi apa? Okay, P dengan Q sini R. Okay, R dengan S mana? Okay, 1.8 eh. Berapa? Siapa dia dapat kira? Okay, cikgu buat kat tepi ni. Ni R dengan S eh. Okey, dia kita nak P dengan Q. So berapa? Berapa dapat? Situ. Okey, 1.8 R dengan S. So kita tolaklah sini Q dengan S berapa? 0.3. Nah. P dengan R berapa? Siapa dapat? PR 0.2 atas ni, 0.2. 0.2. Oh. Okay. Okay. Sini, okay. P dengan R, 0.2. P, R, eh. Okay. So, R dengan Q tak ada. Eh, R dengan Q. So, kita tak boleh P sampai Q. So, apa yang kita ada ialah R dengan S. R dengan S ialah 1.8. Okay, buat 1.8. Jadi Q dengan S 0.3. Nampak? Okay, 0.3. Jadi kita nak tahu dari sini ke sini saja. Okay, so R dengan S, R sampai Q, kita boleh tolaklah 0.3. Kan? R sampai S 1.8. So 1.8. Jadi bila kita tolak bawah dia 0.3, so dia jadi 1.5. 1.5. So daripada R ke Q 1.5, dari P ke R 0.2. So dapat berapa? 1.7 kan? Tambahlah. Dari P ke Q 0.2 tambah 1.5. So itu cara kira. Cara kira voltan. Okey, ada soalan. Okay, sebelum kita berakhir, so inilah cikgu tunjuk je soalan. Go through, kita go through. Okey, soalan bagi inilah. Kita tengok dua ni cuprum. So ini ialah sel dua, sel elektrolisis, sel satu sel kimia. Macam mana kita nak tahu ni tak ada bateri kan? Selalu kita ada bateri, tahu anode katod. Kita ambil sini. Kita tahu magnesium dengan cuprum, magnesium negatif. So ini hati-hati negatif. So ini negatif magnesium negatif. So ini wayar. Wayar jalan sini, so sini ialah negatif. So ini katod dalam elektrolisis. Jangan jadi macam kita ingat positif negatif. Ada juga yang tersilap. Dia ingat negatif. Ini positif. No eh? So ini negatif, ini pun negatif. Dia macam kita, so ini ialah replacing your dry cell. Okay, ini menggantikan bateri kita. Bateri sambung pada terminal negatif, ini pun negatif. So bila ini negatif, of course lah ini positif kan? Dan betul lah dia pun tersambung ke copper yang terminal positif. So this is terminal negatif, terminal positif. Okay, this is cathode, this is anode. Okay, soalan tanya, nyatakan semua ion. Kan cikgu dah kata tadi kena tahu ion. Okay, yang kedua, nyatakan terminal negatif. Soalan bocor ni, cerita. Pemerhatian, tulis persamaan setengah. Semua soalan kita dah bincang tadi. Nyatakan perubahan warna. Kalau sebab dia guna cuprum, larutan cuprum 2 ada perubahan warna. Okay, so ini cerita elektrolisis. Okay,
So yang ini, kalau siapa nak try, ini sebenarnya quiz is bukan cikgu buat pun, ada je cikgu share. Okay, so awak boleh guna je apa link ini, cikgu dah pendekkan untuk awak pergi ke quiz is, okay, untuk test your understanding for today lah. Untuk awak test awak punya pemahaman pada hari ini. Okay. So, tu boleh. So, itu sajalah untuk perkongsian kita pada hari ini. Okay, ada apa-apa yang nak tanya? Ada apa-apa yang nak bertanya? Dia nak tanya tak? Okay, sama-sama semua. Okay, cikgu nak slide 24. Okay, sekejap cikgu cari balik. Ada, okay, apa cikgu baca dulu sebelum tu. Apa maksud agent? Okay, nanti cikgu jawab. Cikgu tengok dulu soalan because tadi bila cikgu presenting, cikgu tak nampak soalan. Okay, siapa yang cikgu tak jawab soalan dia tu boleh on mic. Boleh on mic. Okay, boleh copy paste link soalan tadi. Okay, sekejap cikgu copy paste. Okay, ini tadilah tak mesti garam terlarut, betul? Cikgu dah kata ada tiga tadi kan? Anyone ada yang tahu tak benda apa yang tak boleh diayonkan? Molekul lah, bahan molekul. Okay, let's say ethanol. Ada form 5 kan? Form 5, siapa dah belajar topik sebatian karbon? Semua molekul-molekul sebatian karbon tu alkana, alkena, neutral. Semua tu boleh neutral. Diayonkan. Okay, neutral. Okay. Cikgu, so soalan. Ya, ya. Cikgu, kalau metal yang tak reaktif macam gold, argentum semua tak ada cat positif, negatif ke? Ada, ada. Ion, logam, logam yang tak reaktif pun dia membentuk ion juga. Cuma very slow lah. Ada. Macam lain lah. Yes. Cuma let's say argentum ada. Okay, but for the aurum, emas, okay, dia sangat stable. Jadi susah. Susah untuk dia loss electron. That's why dia, kita boleh pakai dia tanpa rosak ni kan. Tanpa ada any reaction. Dia tetap ada. Dia tetap ada. Tetap berlaku. Tadi nak slide nombor berapa eh? Sorry. Okay, terima kasih cikgu. Okay. Siapa minta slide cikgu 24. Tadi? 24 lah. Sorry, cikgu dah terhilang. 24. Okay, soalan. Okay. Okay, ini soalan SPM. Sorry, cikgu pergi yang sebelum previous. SPM 2012. Soalan nombor 6. Soalan last untuk structure lah. Tanya, nyatakan terminal. Semua tu yang kita bincang tadi awak tengok. Sebab tu cikgu kata, kalau awak boleh faham apa yang cikgu explain hari ni, you'll get full mark. Even in your essay for 20 marks. 20 markah tu memang akan awak boleh dapat. So, awak balik atau awak tengok balik. Okay, tadi ada orang suruh cikgu copy link kan? Tak boleh copy sini. Okay, boleh try. Awak boleh actually mana-mana soalan pun boleh. Bagus. Cikgu dah tengok soalan dia semalam. So very nice concept of chemical cell. Jadi awak boleh guna. Awak boleh gunalah yang ni untuk awak praktis. Okey, ada lagi apa lagi cikgu tak jawab tadi Oh, apa maksud agent? Okey. Apa maksud agent peroksidaan, agent penurunan? Okey, agent peroksidaan ialah bahan kimia, dia apa bahan yang mengalami penurunan. Itu je dia punya term.
Okey, ejen itu ejen peroksidaan. Okey, ialah bahan yang okey kalau awak nak buat lengkap, ejen peroksidaan ialah bahan yang membantu. Okey. Bahan lain teroksida dan dia sendiri mengalami penurunan. Nah, ejen. Ejen ni orang yang nak bantu. Macam contoh kita kata ejen jual insurans. Insurans tu bukan untuk dia. Dia jual kat kita. Kan? Dia jual kat kita. So kita kata, oh ni lah ejen insurannya. Dia jual je insurans tu dan dia bantu. So dia tak dapat pun insurans tu. Tapi dia dapatlah gaji dia kan. Macam itulah analogi dia. So kalau ejen pengoksidaan, ejen penurunan, bahan yang membantu bahan lain terturun, dia reduce dan dia sendiri teroksida. Okay. Ejen tu, itu maksud dia. Okay, apa maksud termendap in English term? Precipitated. Okay, precipitation is mendakan. Okay, pemendakan. Okay, precipitate is mendakan. Okay. Apa lagi? Ada lagi tak? Ya, ada soalan lagi tak? Apa maksud? Okay, ejen penurunan in English, reducing agent. Oxidizing agent, reducing agent. Okay, proses penurunan. Okay, kalau bahan itu mengalami penurunan, maka kita panggil dia ejen pengoksidaan. Bahan itu mengalami pengoksidaan, kita panggil dia ejen penurunan. Dia mesti terbalik. Okay. Okay, cikgu, kalau in voltage cell, soalan tanya definition of anode, betul ke kalau jawab negative cell? Okay, tak. Bila anode, term untuk anode dengan cathode, dia refer kepada proses. Anode is the electrode which is, electron is donated. Okay, elektrod di mana membebaskan elektron. Bila sebut anode cathode, kalau takrif lah, kalau dia punya meaning atau maksud, okay, anode cathode mesti refer kepada the process. Okay, donate electron, lost electron atau receive electron. Tapi kalau ditanya charge, boleh. Electro, okay, anode in chemical cell negatively charged. Okay, anode in electrolytic cell positively charged. Okay, tu anode cathode eh. Okay, YouTube, okay. Setakat ni sebab gini cikgu, sebab benda ni dianjurkan oleh Majlis Guru Cemerlang. So, kami guru-guru disarankanlah okay, untuk meletak video ni bukan di channel sendiri. Okay, tapi kalau channel cikgu cari je Syarin Hanum. Okay, nama cikgu, because cikgu guna channel YouTube MOE account tu. Sama lah, kita pun semua ada MOE account untuk bahan-bahan PDP lah kan. Kan nanti kan banyak pula movie cikgu download lah apa kan. Okay. So kita akan letak semua video ni di Majlis Guru Cemerlang punya YouTube, Facebook, semua ada. Awak boleh tengok yang last week punya pun dah ada ataupun yang awal minggu ni topik garam, ada banyak cikgu kimia banyak yang share. Okay. Okay, so kalau tak ada apa, boleh tanya lagi. Okay, cuma cikgu nak officially tutup untuk off recording. Terima kasih kepada yang join untuk hari ini. Okay, jadi cikgu harap awak boleh faham apa yang cikgu ajar. Dan kita sama-samalah berusaha dalam tempoh PKP ini supaya kita tidak tertinggal. Tidak tertinggal apa-apa yang perlu kita belajar walaupun kita bukan berada di sekolah. Okey, so, okay, jadi itu. Assalamualaikum. Sekian. Terima kasih.